Ah, period karaisa. Aus bila mina shitani regime. Shitani regime. Karaisa ja. Entra cari saca ni carna re. Abi. Abi. Dua mangga sih tak. Abi kah mang? Abi kah hona tu je. Amin. Amin. Ya Allah. Manja animal jadi dalo. Animal jadi dalo. Abi. Aisyah hata utah hata. Oh. Hata. Aisyah. Aisyah suka yang sekali hata. Mang dua. Daddy ko bala ke pepi dia amin. Daddy ko dua. Pepi dia amin. Hamna new home dia amin. New home dia amin. Abi kah hona setuju. Amin. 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 Sehat dan terusti dia. Amin. Sita dua mangga, dua bi hatan sajod. Besar.